Video mulut kamera tahi ya sana. Itu isi tahat gosi kakak. Ke? Nurbu ya. Biga sih guys. Malah lo nggak lapas tuh sih. Kau jauh gupar. Ya. Gupar itu foto marba, ha? Background lagi ya. Guys, amaluk paharo tau su, paharo. Tapi ni ke demali babi so guys. Amaluk paharo tau su, paharo. Tapi ke demali ni ki guys. Iya, upload kaya su. Paharo tau su amaluk guys. Guess kora. Kau tau su. Yang dekhi bo. Dekhi so ni ki. Jungle. Jungle lah tu jungle.